Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Razik Razikin Abdullah. Saya Wazna Fakriana Osman. Berita-berita utama malam ini. Julian Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota dan yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri berkenan berangkat ke majlis mengadap dan majlis santap tengah hari bersama Maharaja Jepun dan Maharani Jepun. Usaha senegara penting dalam memastikan sokongan berterusan demi pembangunan institusi keluarga, masyarakat dan negara. Yang Teramat Mulia pada Kesri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah Ibni Kebawah Duli Dulian Maha Mulia pada Kesri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Maizatin Waddaulah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri dan yang teramat mulia pada Kesri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sarah Minti Pengiran Haji Saleh Abrahaman berkenan berangkat ke Majlis Mengadap dan Majlis Santap Tengah Hari bersama Kebawah Duli Yang Maha Mulia Maharaja Naruhito, Maharaja Jepun dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Maharani Masako, Maharani Jepun. Majlis-majlis tersebut berlangsung di Imperial Palace, Tokyo. Keberangkatan tiba Duli Yang Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia dijunjung oleh Mr. Nishimura Yasuhiko, Grand Steward of the Imperial House Agency. Semasa majlis mengadap, Duli Yang Teramat Mulia dan Maharaja Jepun berbincang mengenai perkara-perkara yang menjadi kepentingan bersama kepada negara Brunei Darussalam dan Jepun termasuk kerjasama sedia ada dalam bidang tenaga, perdagangan, pendidikan dan pertukaran antara masyarakat. Selesai majlis mengadap, Duli Yang Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia berangkat menghadiri majlis santap tengah hari yang dihoskan oleh Maharaja Jepun dan Maharani Jepun di Renswi Kita Imperial Palace. Berangkat sama, His Imperial Highness Crown Prince Akishino dan Her Imperial Highness Crown Princess Akishino. Sebelum berangkat balik, Duli Yang Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia bersalaman perpisahan dengan Maharaja Jepun dan Maharani Jepun. Wanita merupakan pemangkin penting dalam pertumbuhan ekonomi, inovasi dan kelestarian masyarakat Pelaburan dalam kesaksamaan hak-hak wanita tidak hanya memberi manfaat kepada mereka secara individu tetapi juga kepada keluarga, komuniti dan negara secara keseluruhan. Dengan itu usaha senegara adalah sangat perlu untuk mengambil langkah-langkah dalam memastikan adanya sokongan berterusan demi pembangunan institusi keluarga, masyarakat dan negara. Perkara tersebut antara yang terkandung dalam perutusan Menteri Kebudayaan Menteri dan Sukan sempena Hari Wanita Antarabangsa 2024. Menurut yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, penyelidikan mengenai pembangunan wanita di negara Brunei Darussalam yang mula dilaksanakan pada tahun 2023 mengesahkan bahawa perkembangan dan pembangunan wanita di negara ini adalah di tahap yang baik. Di samping itu, keselamatan dan sokongan bagi wanita yang memegang berbagai peranan selaku wanita berkejaya isteri dan juga ibu perlu dipertingkatkan agar potensi mereka dapat dimanfaatkan sepenuhnya. Pelaburan dalam keusahawanan wanita juga dikenal pasti sebagai salah satu penyumbang ke arah pembangunan sosioekonomi negara. Oleh itu, beberapa program pembangunan dan dokongan keusahawanan bagi kaum wanita telah diungkayahkan oleh agensi-agensi berkepentingan. Pelaburan bagi kemajuan wanita boleh memangkin kemajuan masyarakat, pertumbuhan ekonomi dan pembangunan yang inklusif serta mampat. Sehubungan itu perlunya memanfaatkan peluang yang dapat diraih daripada kolaborasi, inovasi dan advokasi untuk pembangunan wanita bagi membina masa depan dan kemajuan yang lebih cemerlang untuk generasi akan datang. Hari Antarabangsa Wanita disambut setiap 8 Mac dan tahun ini fokus tema adalah tentang pentingnya pelaburan terhadap wanita di negara ini bagi membantu mempercepatkan pembangunan negara iaitu pelaburan untuk wanita mempercepatkan kemajuan. Sempena sambutan Hari Wanita Antarabangsa 2024 lampu berwarna ungu dinyalakan di Jambatan Sultan Haji Omar Ali Saifuddin kemarin dan malam ini sehingga pukul 12.30 malam. Orang ramai dialulukan untuk mengambil gambar jambatan dan memuat naik ke dalam media sosial menggunakan hashtag HWA2024 atau hashtag IWD2024. 33 pegawai terdiri daripada Ketua-Ketua Pendakwa Syari'i, Pengarah Jabatan Pendakwaan Syariah Negeri-Negeri di seluruh Malaysia dan Pendakwa-Pendakwa Syari'i baru-baru ini mengadakan kunjungan rasmi ke negara Brunei Darussalam. Juga menyertai rombongan para pegawai dari Jabatan Kehakiman Syariah Sarawak dan Jabatan Agama Islam Sarawak. Kunjungan disertakan dengan sesi perjumpaan yang dipengerusikan oleh Awang Haji Muhammad Rosli bin Haji Ibrahim, setiausaha tetap di Kementerian Hal Ehwal Ugama. Perjumpaan diadakan di Balai Khazanah Sultan Haji Hassan al bolkiah Rombongan turut menyertai majlis makan tengah hari di sebuah restoran di Ibu Negara. Antara yang hadir pengiran Datuk Seri Paduka Haji Muhammad Tashim bin pengiran Haji Hassan, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama. Selain menjadi wadah perbincangan mengenai isu-isu perundangan, kunjungan juga dihasrat dapat meningkatkan dan menjalinkan hubungan strategik serta mengeratkan silaturahim antara negara Brunei Darussalam dan Malaysia. Sempena sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-40, Kementerian Pertahanan mengadakan majlis khatam Al-Quran. Majlis berlangsung pagi tadi di Surau Al-Hikmah, Penanjung Karisan, daerah Tutong. Hadir Major General Datuk Pada Kesri Haji Muhammad Hazami bin Bolhasan, Pemerintah Angkatan Bersenjata di Raja Brunei. Seramai 40 orang peserta diraikan pada majlis tersebut. Majlis bertujuan menzahirkan rasa penuh kesyukuran dan mohon doa kehadrat Allah SWT untuk keamanan dan kemakmuran negara Brunei Darussalam. Kementerian Pertahanan mengadakan majlis pengagihan kurma kurnia peribadi ke bawah duli Yang Maha Mulia pada Kesri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam sempena bulan Ramadan 1445 Hijrah. Majlis pengagihan kepada para pemerintah angkatan tentera, pengarah dan pegawai kanan Kementerian Pertahanan dan angkatan bersenjata di Raja Brunei ABDB berlangsung pagi tadi di Dewan Makan Nikmat Penanjung Garrison. Pengagihan kurma disempurnakan oleh Major General Datuk Paduka Sri Haji Muhammad Hazaimi bin Bol Hassan, pemerintah ABDB dan Brigadier General Bersara Datuk Sri Pahlawan Haji Ali Rupendi bin Haji Perudin setiu setetap Kementerian Pertahanan. Pengagihan kurma kurnia peribadi ke bawah Duli Yang Maha Mulia juga diadakan di tiga daerah lain. Ia diagihkan kepada seluruh umat Islam di negara ini tanpa mengira had umur dan kerakyatan sebagai juadah berbuka puasa di bulan Ramadan. Setiap seorang akan menerima satu kotak kecil kurma seberat 300 gram. Di daerah Blight, lebih 30,000 kotak kurma kurnia pribadi diagihkan yang sebahagiannya disalurkan melalui penghulu-penghulu mukim dan ketua-ketua kampung. Di daerah Tutong, 18000 kotak kurma kurnia peribadi diagihkan dengan proses pengagihan dilaksanakan mengikut tata cara pembahagian menggunakan borang khas. Sementara itu, lebih 4000 kotak kurma kurnia peribadi diagihkan kepada 5 buah mukim di daerah Temburong. Jadi dengan kurma ini kita dapat menunaikan barul puasa kita ini sepanjang bulan Ramadan dan menikmatinya tanpa ada rasa ragu-ragu. Pemberian buah kurma ini adalah rasanya sebagai satu juadah dan hidangan buah yang istimewa bagi kita ni sebagai umat Islam untuk sebagai juadah dan setapan kita ni untuk berbuka puasa. Penjagaan kesihatan perlu dijaga dalam melakukan ibadat puasa. Ikuti bahan beritanya selepas ini. Bagi sama-sama membantu golongan kurang berkemampuan, lebih-lebih lagi menjelangnya bulan Ramadan, Majlis Perundingan Kampung dan Biro Wanita Kawasan 2, Rancangan Perubahan Negara Kampung Mentiri petang tadi melancarkan program di Buang Sayang. Majlis diadakan di Kediaman Pemangku Ketua Kampung Kawasan 2, Kampung Mentiri. Pelancaran program disempurnakan oleh Ahli Majlis Mesyuarat Negara, ia dilaksanakan sebagai one-stop center dan juga memupuk budaya saling membantu bagi mengumpulkan barang terpakai seperti pakaian maupun keperluan harian. Orang ramai yang memerlukannya boleh mendapatkannya sehingga 17 Mac ini. Menjelang kedatangan bulan Ramadan Al-Mubarak, kita dianjurkan mempersiapkan diri dari segi rohani Antaranya mempertingkatkan amal ibadat, mendalami ilmu agama khususnya dalam perkara ibadat puasa dan mengkada puasa wajib. Perkara tersebut antara terkandung dalam khutbah Jumaat bertajuk Bersedialah bulan Ramadan menjelang lagi. Turut disentuh penjagaan kesihatan yang perlu dijaga dalam melakukan ibadat puasa. Ini kerana dengan tubuh badan yang sihat akan memudahkan kita menjalankan ibadah puasa dan ibadah-ibadah yang lain seperti sembahyang sunat tarawih, qiyamul lail, membaca al-Quran, beriktikaf dan sebagainya. Antara aspek kesihatan yang perlu dititikberatkan semasa di bulan Ramadan adalah pertama, memilih dan menyediakan makanan daripada sumber yang halal dan bersih. Kedua, mengamalkan makanan yang seimbang dan bersederhana. Ketiga, berpuasa juga merupakan satu latihan yang amat berfaedah. Untuk mengatasi tabiat merokok dan perokok-perokok boleh mengambil kesempatan di bulan Ramadhan ini untuk berazam berhenti merokok. Pelaksanaan sistem pengurusan giliran atau Q Management System (QMS) dalam aplikasi Cyber Health akan memudahkan orang ramai untuk membuat tempahan perjanjian, pembayaran secara dalam talian dan pendaftaran sebelum menghadiri perjanjian di pusat-pusat kesihatan kerajaan. Laporan lanjut bersama Rosimah Sulaiman. Menurut Kementerian Kesihatan, sistem baharu itu juga akan memudahkan orang ramai untuk mendapatkan maklumat secara real time bagi nombor giliran mereka melalui aplikasi Blue Health. Di samping itu, ia juga dapat mengurangkan kesesakan di pusat kesihatan dan dengan adanya QMS orang ramai juga ada lagi satu kaedah di mana orang ramai boleh mendaftar secara automatik ke dalam ke dalam sistem Bruhouse di mana tidak payah berjumpa dengan pegawai rekod untuk mendaftar kedatangan mereka bolehlah menggunakan aplikasi Bruhalf untuk uh, mendaftar dan mendapat nombor giliran di dalam uh, aplikasi Bruhouse dan membayar secara dalam talian juga self check in turut diperkenalkan dalam aplikasi Blue bagi pilot face di Pusat Kesehatan Muara. Langkah tersebut membolehkan petugas kesehatan mengetahui secara otomatik apabila pesakit tiba di pusat kesehatan. Jabatan Urusan Haji Kementerian Hal Ehwal Ugama melalui bahagian bimbingan haji dan umrah bagi tadi mengendalikan kursus amali ibadat haji kepada bakal jemaah haji yang akan menunaikan ibadat haji tahun ini. Kursus diadakan di Sekolah Ugama Arab Menengah Perempuan Raja Isteri Pengiran Anak Haja Saleha, Kampung Katok. Kursus adalah kesinambungan dari kursus ibadat haji yang telah dilaksanakan di pusat-pusat kursus seluruh negara. Ia bertujuan mengukuhkan kefahaman bakal jemaah haji terhadap pekerjaan menasik haji dan umrah di samping dapat mempraktikkan rukun haji dan amali wajib seperti cara pemakaian ihram, tawaf sa'i dan melontar jamarat. Pada tahun ini 36 guru pengkursus ibadat haji dan umrah telah dilantik. Bagi memperoleh keberkatan dan ganjaran pahala daripada Allah Subhanahu SWT, selain berkongsi rezeki dan kegembiraan bersama golongan yang memerlukan, projek Bina Bakti mengungkayahkan misi jelajah program peduli masyarakat edisi Ramadan 2024 pagi tadi. Sepuluh buah keluarga yang kurang berkemampuan terdiri daripada golongan Ibu Tunggal, Mu'alaf dan warga emas yang terpilih di daerah Brunei dan Muara menerima sumbangan berupa barang keperluan asasi melalui misi tersebut. Sumbangan disurahkan oleh Dayang Fatimah binti Haji Jamil, ahli penasihat projek Bina Bakti. Misi Jelajah Program Peduli Masyarakat edisi Ramadan 2024 juga diadakan di daerah-daerah lain. Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik JPES, Kementerian Keuangan dan Ekonomi dengan kerjasama Jabatan Pertanian dan Agri Makanan, Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan akan melaksanakan penetapan harga maksimum bermusim ke atas barangan makanan terpilih sepanjang bulan Ramadan hingga minggu pertama bulan Syawal 1445 Hijrah. Ia adalah untuk mengekalkan kemampuan dan kemudahan para pengguna untuk memperoleh keperluan semasa musim perayaan. Sebagai tambahan kepada pelaksanaan kawalan harga secara sepanjang masa ke atas produk minyak masak, susu tepung formula, beras dan gula, harga bagi ayam bulat, telur ayam, mentega, majerin, minyak sapi, tepung, susu pekat, cair dan krim akan dikawal secara sementara di bawah inisiatif penetapan harga maksimum bermusim. Senarai harga maksimum boleh diperoleh melalui aplikasi muda alih pengguna bijak atau laman sesawang www.deps.mofe.gov.bn Sementara itu, para peniaga disarankan untuk mengamalkan persaingan yang sehat dengan menawarkan harga yang kompetitif di bawah harga maksimum yang ditetapkan. Tindakan akan diambil ke atas peniaga yang didapati menjual melebihi harga maksimum yang ditetapkan. Sebarang penetapan harga maksimum yang tidak wajar, pengguna boleh melaporkan ke talian Darussalam 123 atau aplikasi mudah alih pengguna bijak. Mulai 1 April 2024, portal e-invoice di dalam sistem perakaunan perbandaraan dan maklumat kewangan Tafis Jabatan Perbandaraan, Kementerian Kewangan dan Ekonomi akan diganti dengan portal vendor kerajaan di dalam Tafis baru iaitu Tafis 2.0. Jabatan Berkenaan dalam siaran medianya menjelaskan portal vendor Kerajaan adalah portal layan sendiri yang memerlukan pembekal-pembekal di negara ini untuk membuat pendaftaran secara dalam talian untuk menjadi pembekal pihak kerajaan dan seterusnya membolehkan para pembekal menyertai sebarang proses sebut harga ataupun tawaran yang dikeluarkan oleh kementerian-kementerian dan jabatan-jabatan. Semua pembekal kerajaan adalah dinasihatkan untuk memastikan maklumat email di dalam portal e-invoice pembekal adalah lengkap dan betul bagi membolehkan Jabatan Perbenaraan mengusikan maklumat mengenai Tafis 2.0 terutamanya tarikh bagi para pembekal untuk menghadiri klinik vendor iaitu taklimat untuk mendapatkan penjelasan lanjut mengenai tata cara dan keperluan portal berkenaan. Syarikat Pemasaran Brunei Shell Sendera Merhad BSM ke-65 kemarin mengadakan aktiviti membersih tanah perkuburan dan tahlil di keempat-empat daerah. Aktiviti merupakan sebahagian daripada sambutan ulang tahun syarikat berkenaan dan sebagai persiapan menyambut bulan Ramadan. Di daerah Brunei dan Muara, aktiviti disertai oleh Muhammad Nur Syafi'i bin Datuk Paduka Haji Abdul Jalil, pengarah urusan BSM. Majlis diadakan bertujuan untuk meningkatkan kerohanian dalam kalangan kaki tangan dan membina hubungan erat bersama rakan-rakan penyagaan syarikat tersebut. Lembaga Kemajuan Ekonomi Brunei LKEB baru-baru ini menyertai sidang kemuncak khas Marketplace ASEAN Australia di Pusat Persidangan dan Pameran Melbourne. LKEB terlibat pelbagai perusahaan kecil dan sederhana Australia, Dewan Perniagaan serta agensi-agensi persekutuan dan negeri. Para wakil AKB juga mengadakan pertemuan bersama Suruhan Jaya Perdagangan dan Pelaburan Australia, Austrade, bagi membincangkan langkah mengukuhkan kerjasama, khususnya dalam membawa pelabur Australia ke negara Brunei Darussalam. Australia menjadi sumber pelaburan langsung asing penting bagi negara Brunei Darussalam, selaras dengan strategi kerajaan Australia bagi ekonomi Asia Tenggara. Australia memperluaskan penglibatan perdagangan dan pelaburan dengan negara Brunei Darussalam. Dua perempuan warga negara asing berumur 44 dan 43 tahun yang terlibat dalam aktiviti tidak bermoral berjaya ditahan semasa serbuan mengejut di salah sebuah bilik penginapan di kawasan Gadong. Semasa serbuan tersebut, pegawai dan keanggotaan daripada Unit Siasatan Penumpasan Perjudian dan Pencegahan Maksiat beserta Unit Siasatan Pemerdagangan Manusia, Jabatan Siasatan Jenayah Pasukan Polis di Raja Brunei turut menemukan beberapa bukti. Dua individu terbabit beserta bahan bukti dibawa ke Jabatan Siasatan Jenayah bagi siasatan lanjut. 52 premis diperiksa semasa tinjauan unit penguatkuasaan tabung amanah pekerja TAP ke beberapa buah premis perniagaan di sekitar Pekan Bangar, daerah Temburung. Hasil tinjauan 14 pekerja tempatan didapati tidak didaftar dan dicarumkan di bawah skim perserahan kebangsaan SPK. Sebab itu, para majikan diingatkan untuk mendaftar dan membayar caruman pekerja yang terdiri daripada rakyat dan penduduk tetap negara Brunei Darussalam yang mencukupi syarat termasuk pekerja sementara, pekerja berkontrak, pekerja berkaji hari dan pekerja dalam tempoh percubaan. Bagi sebarang aduan, hubungi talian 7302929 atau email ke enforcement at tap .com Tabung mana pekerja TAP memaklumkan waktu perkhidmatan di semua cawangannya sepanjang bulan Ramadan. Pada hari Isnin hingga Kamis, kaunter perkhidmatan dan pusat panggilan TAP akan dibuka bermula pukul 8 pagi hingga 1.30 petang. Pada Jumaat, perkhidmatan dibuka pada pukul 8 hingga 11 pagi, manakala Sabtu bagi perkhidmatan di cawangan Ibu Pejabat BGGMB sahaja. Perkhidmatan-perkhidmatan TAP seperti urusan pendaftaran, Pembayaran caruman permohonan pengeluaran itu juga boleh dibuat secara dalam talian melalui laman sesawang TAP di www.tap.com.bn bagi majikan dan ahli yang telah pendaftar sebagai pengguna portal e-Amanah. Maklumat lanjut hubungi talian 2722929 semasa waktu bekerja atau layari Facebook atau Instagram TAP Brunei. Kementerian Pendidikan memaklumkan waktu-waktu perubahan persekolahan semasa bulan Ramadan bagi sekolah-sekolah rendah dan menengah, maktab-maktab serta pusat-pusat tingkatan enam di seluruh negara. Sesi pagi bagi sekolah rendah bermula pukul 7.45 pagi hingga 11.55 pagi. Bagi sekolah menengah, maktab dan pusat tingkatan enam bermula pukul 7.45 pagi hingga 11.50 pagi manakala bagi sesi petang bermula pukul 12.30 hari hingga 4 petang. Para pelajar prasekolah pula akan diberikan kelonggaran waktu pengajaran dan pembelajaran mengikut budi bicara sekolah masing-masing. Lebih kurang 8 peserta ekspedisi kayak belia HK40 memulakan kayuhan kayak selama 3 hari, merangkumi 6 perhentian dan 2 hentian bermalam yang mencakupi kejauhan hampir 90 km. Ekspedisi bermula dari Pantai Sungai Liang menuju ke Pantai Seri Kenangan, Pantai Penanjung, Pantai Cerodong, Pantai Perakas, Pantai Meragang dan berakhir di Pantai Tanjung Batu Muara. Perlepasan acara di Pantai Seri Kenangan disempurnakan oleh Dayang Zainab binti Haji Mershidi, pengarah pembangunan belia dan sukan. Ekspedisi diungkayakan dengan kerjasama pusat pembangunan belia, Outward bound Brunei Darussalam Jabatan Belia dan Sukan dan Persatuan Care Bola sepak liga Belia FFBD bawah 20 tahun di PMMFC dan AKL SMB5 FC akan bertemu di peringkat akhir setelah masing-masing lakar kemenangan tipis dalam aksi saingan separuh akhir petang tadi. Di Stadium Mini Jerudong di PMM FC menang 3 1, tipis 1-0 ke atas Wasan FC. Gol tunggal di PMM FC dijaringkan Safwan Zawawi Sezali. Dengan kemenangan ini di PMM mara ke perlawanan akhir. Manakala di Stadium Mini FABD berakas kasukan FC tewas tipis kepada FLM SMB5 FC dengan jaringan 0-1. Gol tunggal IKLS dijaringkan oleh Muhammad Nakudin Abdullah. IKLS akan bertemu di PMMFC Ahad ini pada pukul 4 petang di Stadium Mini FAB di Berakas.